Laporan berdasarkan anggota Angkatan Tentera Malaysia ATM Abdul Aziz Aznam tidak menemui kecederaan fizikal dan penderaan yang boleh dikaitkan dengan kematiannya. Bedah siasat juga tidak menemui kecederaan luar dan unsur jenayah lain. Siasatan cakap ini tuan-tuan, daripada laporan awal daripada apa ni postmortem tuan-tuan, so tiada kecederaan luar ataupun tiada unsur-unsur jenayah tuan-tuan yang punca kematian ni lah. Tapi kita masih lagi menunggu laporan makmal. Ini kita belum dapat lagi. Tambahnya, keterangan juga diambil daripada seorang saksi yang juga anggota tentera yang mendakwa ternampak mangsa lari dan terjun dari tingkat 3. Turut dipanggil 10 saksi lain terdiri daripada 2 pegawai dan 7 anggota pangkat rendah ATM serta seorang orang awam. Siasatan mendapati mangsa dipercayai lari dari tugas selama 218 hari. Ujar Dato' Ayub selepas tamat latihan asas ketenteraan, arwah mengikuti latihan asas komando pasukan grup gerak khas ATM.